Assalamualaikum, ya Allah ya Tuanku. Isteri saya Puteri Sarah dan juga isteri kedua saya Ira Kaza. Ya, macam yang saya katakan dari posting saya tadi, kedua-dua isteri saya ni diharapkan bersabar, buat petenang, doakan yang baik-baik. Ya guys, dia macam ni, susah lah cakap, dia macam ni tau. Memang pasal bila ada orang cakap kan, kenapa semua nak kena cakap dekat media sosial? Kenapa? Abang tak nak guys. Saya tak nak share semua benda kat media sosial daripada dulu lagi, daripada sebelum-sebelum ni. Tapi isteri saya yang terus-teruskan, ya Allah ya Tuanku. So okay, ni saya nak cakap berbalik. Banyak dia macam mana, dia terlalu banyak benda sebenarnya yang nak diceritakan dari pihak abang, dari pihak saya. Tapi saya tak boleh nak ceritakan kepada anda semua. Bukan semua benda yang anda baca di media boleh percaya. Ni lillahi ta'ala cakap, anda tak boleh percaya semua tau. Dan ini yang membuatkan saya tersepit. Dan saya mengambil inisiatif untuk berdiam diri. Yalah, pasal hal rumah tangga. Buat apa nak dikongsikan di media sosial? Menagih simpati orang. Nak buat apa? Ini urusan rumah tangga, urusan peribadi. So, saya di sini terpaksa. Saya tak suka share hal rumah tangga, urusan orang. Hal rumah tangga saya tak perlu campur. Tapi saya terpaksa buat video ni di media sosial. Saya terpaksa untuk menangkis tanggapan-tanggapan buruk. Tak tahu nak cakap lah guys. That's why lah orang kata, kalau tak tahu rumah tangga orang, jangan bersuara. Oh yelah, kenapa? Oh, kenapa dia tu? Oh, kenapa? Oh, mana boleh? Dosa kering ni kita buat nanti. Sebab kalian tak tahu masalah sebenar. Ni saya cakap ni, saya bukan nak kata Sarah salah, saya betul. Tak, anda tak tahu, hanya mendengar kenyataan Sarah saja. Anda terus judge abang. Oh, Samsung. Sebab tu abang tersepit, abang nak bagi tahu. Tapi nak bagi tahu Kang, isteri nombor satu saya, Sarah, akan, oh dia pula lagi. So ni bila benda ni nak habis? So saya diam, tak apalah, telan, tak apalah. Tapi ia makin teruk. Kata-kata dan fitnah masyarakat ni teruk. Abang berkahwin. Macam mana eh? Yes, saya semak. Saya semak benda ni. Allahuakbar. Itu dia, balik kepada, oh saya block dia. Tadi sebelum isteri saya post yang sampai macam-macam lah seperti biasa, mengatakan macam-macam tentang saya, itu ini. Macam mana tak bawa berbincang? Saya tak bawa berbincang. Yang selama, cuba lihat balik video-video saya sebelum ini, Puteri Sarahku. Lihat balik video-video saya sebelum ini. Saya ajak awak berbincang. Ajak berbincang. Jangan libatkan orang lain. Still, ni awak nak minta berpisah. Okay, tak apa kalau itu yang awak mahukan. Kita berbincang di rumah antara saya dan awak, dari hati ke hati. Tak perlu melibatkan orang lain. Bila awak kata saya block awak, awak duk canang benda tu. Kau block, saya block awak. Selama ni kita berkomunikasi through your mom, through mak saya, through orang gaji. Dua orang, orang gaji awak nak. Dua orang gaji saya berikan. Dua orang gaji awak nak. Apa, siapa lagi? Adik saya, Syamin. Adik awak, kita sentiasa berkomunikasi. Baru tadi komunikasi kan, awak nak duit kan, saya bagi. Apa sajalah untuk anak-anak. Untuk apa? Laju saya bagi. Kerana saya mencari rezeki untuk awak dan juga untuk anak-anak. So jangan bagi perspektif kepada orang yang, oh saya ni tak. Kita berkomunikasi yang selama ni, saya pergi jumpa anak, saya ambil anak daripada awak di rumah ibu saya. Itu kita berkomunikasi lah. Kenapa saya block? Orang kata, oh kenapa, tak patut block. Kenapa saya block? Inilah, saya tak nak cakap. Banyak benda lagi saya nak cakap guys. Tapi abang tak nak cakap sebab nanti macam saya nak salahkan isteri pula kan. Tapi sekali lagi saya bagi tahu ni semua untuk mengelakkan fitnah. Urusan keluarga, orang tidak tahu. Tapi orang menjudge, oh sekadar kata-kata itu, oh ini teruk, Samsul jahat, Samsul bapa, syaitan. Saya dah biasa lah, saya anggap ini ujian Allah. InsyaAllah abang kuat. It's okay, tak apalah. Bila orang kutuk abang, oh, kutuk saya, it's okay man. Alhamdulillah, syukur. Walaupun anda tidak tahu hal sebenar, apa saja orang lemparkan kepada saya, saya hanya, kau tak tahu apa masalah sebenar. Allah Maha mengetahui. Kau tak tahu masalah sebenar tapi kau terus menjudge. Itu dia masalah. Tak apalah, macam-macam dicaci, dihina saya. Saya zalim, bapa iblis semua. Saya doakan yang baik-baik untuk anda yang menghina saya itu. Anda tidak tahu. Saya cakap alhamdulillah, Allah saja yang balas apa yang anda katakan kepada saya. Allah saja balas. Saya telan, alhamdulillah. It's okay. Saya kena bagi tahu lah kot. Saya tak nak share tau. Ini hal rumah tangga. Tapi dah terlalu banyak. Selama ni saya diam. Sikit lah saya beritahu sedikit untuk anda semua faham why saya block isteri saya. Kerana saya seorang yang tak suka bergaduh. I hate argument. Abang tak suka bergaduh, pum pam, abang tak suka. So
macam mana saya nak berkomunikasi dengan awak, wahai Puteri Sarah? Bagaimana sekiranya setiap kali awak sentiasa memaki hamun saya, engkau aku, maksudnya awak dah tak ada hormat, saya tak ada ruang untuk berbicara. Awak bila berwhatsapp ataupun tak ada apa-apa pun, tiba-tiba awak whatsapp saya, awak maki hamun saya apa-apa. So saya rasa, oh, ini memudaratkan, so saya block. Yes, saya block kerana itu, kerana saya tak mahu hubungan kita makin teruk, makin keruh, makin mudarat lah. So yes, saya block. Tetapi bukan saya tidak menghiraukan awak, apa yang perbelanjaan awak, segala-galanya saya telah berikan. Anak-anak kita tak pernah sekali, saya laju je saya bagi. Sebab saya sekali lagi, saya kerja ni untuk awak, untuk keluarga. Anak saya, untuk anak kita. Kita berkomunikasi dah berapa lama dah kita berkomunikasi through yang saya kata tadi, through ibu awak, ibu saya, adik saya, orang gaji, WhatsApp. Kita berkomunikasi selama ni. That's why video saya, bila saya kata, jom ayuhlah kita berbincang, cukuplah. Kan, baik-baik saya cakap, cukuplah tu. Kita berbincang di rumah, jangan kongsikan aib rumah tangga. Jangan. Saya pun boleh cerita pasal awak juga. Lelaki dan perempuan, suami isteri ni ada kelebihan dan kekurangannya. Saya pun boleh share dekat orang. Oh, tahu tak, Sarah ni sekian-sekian. Tapi saya tak mahu. That's why selama ni saya telan. Saya telan everything, tak apa. Alhamdulillah, telan. Orang cakap apa, tak apa. Orang tak tahu hal sebenar. Kamu tak tahu hal urusan rumah tangga orang, urusan orang lain, kamu tidak tahu. It's okay. Sabar. Tetapi dah makin teruk. Sebab itulah terpaksalah stand up di sini. Beritahu sedikit lah. Sedikit itu yang anda tidak tahu. Itu punca kenapa saya block. Bukan block saya buang keluarga saya. Tidak. Mana ada, saya memang sentiasa berkomunikasi dengan ibunya, dengan tentang anak-anak. Dan saya ambil anak, dia pun tahu saya ambil anak di rumah. Okey. Mana ada saya tak boleh. So, dalam video saya kata, ayuh berbincang. Kenapa tadi, masa tadi awak minta duit tadi tu, kenapa awak tak cakap nak berbincang dengan saya? Pintu rumah sentiasa terbuka. Boleh. Datang balik rumah berbincang. So don't create this drama. Jangan buat drama ni, netizen tak simpati netizen, jangan. Untuk apa? What is the point? Tak perlu. Yang terbaru kan awak kata awak suruh lepaskan awak. Awak nak, kita nak berpisah ke? Kita nak bersama ke? Apa sahaja, itu yang video-video saya sebelum ni katakan, balik rumah. Jangan berbincang di dalam media sosial yang kami, yeah, what's the, untuk apa? Untuk fitnah sana sini, kata buruk. Awak pun post orang-orang yang menghina, mengecam, mengutuk, menghina suami awak, awak repost lagi tu. Tapi saya cuba faham juga, saya cuba diam. Tapi at this point saya terpaksa ceritalah sedikit. Saya faham perasaan awak, saya tahu. But sampai bila ni? Nanti lepas ni dia pula buat video. Dia pula buat video. Oh, itu pula. Oh, ini pula. Eh, bila nak habis? Stop. Okay, saya ada salah saya. Awak pun ada salah awak. Atau awak tak salah. Okay, terpulang. Kita balik berbincang. That's enough. Just enough, kita bincang baik-baik di rumah. Apa sahaja isu kita berbincang di rumah, cukuplah. Netizen pun dah kutuk Jamsul Yusof, dah tak larat. Saya pun dah, Allahu Akbar. Ya, saya tak sempurna, saya ada dosa saya, guys. Abang ada dosa, abang. And I'm trying to fix this. Tapi benda ni tak akan ni kalau terus dengan drama. Puteri Sarah, isteri yang ku sayang. Okay, saya, okay, kita bincang rumah. Saya WhatsApp, eh? Sampai situ saja, guys. Dulu abang kecil-kecil, yalah, selalu dengar, jangan campur urusan rumah tangga, hal dalam kain orang. Baru abang faham ni, this is it. Urusan rumah tangga orang yang kamu semua tidak tahu. Ada yang ustaz katakan itu, ada yang ustaz kata ini kan. Ada ustaz, ada yang itu, ada tak siapa-siapa katakan. So, saya tak nak dengar cakap makcik tu. Saya tak nak dengar cakap orang ini, orang itu. Kerana yang tahu masalah sekali lagi rumah tangga saya dalam kain. Saya Puteri Sarah dan juga Allah SWT. Jadi saya perlu ikut apa yang Allah cakap. Syamsul Munafiq, Syamsul, la ilaha illallah, guys. Terpulang guys. Alhamdulillah lah saya cakap, man. Saya pun tak cakap saya sempurna, saya perfect, no. Pintu taubat Allah sentiasa terbuka. Sampai bila kita nak bergaduh sebegini, sedemikian suami isteri mengaib-ngaibkan Puteri Sarah, sampai bila? Saya tak nak dengar cakap makcik tu joyah sana, joyah sini. Saya tak nak dengar. Kerana saya nak dengar cakap Allah, apa yang Allah suruh. Kahwin, berkahwinlah kamu untuk mengelakkan maksiat zina. Okey, itu aku buat walaupun saya tahu ini yang saya akan kena. Tak apa. Yang penting saya sudah, saya nak dengar cakap Allah. Lihat guys, inilah.
orang lebih rela agaknya. Nasib baik tak kahwin. Oh, orang lebih rela kita ni masyarakat tu buat maksiat daripada mengikut hukum Allah ni pergi kahwin. Kita nak cakap lebih lah. Renung-renungkan lah guys. Doakan yang terbaik guys. Doakan yang terbaik. Itu yang abang boleh cakap kan. Abang, it's your call. You nak cakap apa terpulang but yeah, Putih Sarah, that's enough. Saya terpaksa. Ni saya bukan nak lawan awak ni. Saya terpaksa beritahu sedikit apa yang anda, apa yang Sarah katakan, yang saya block tu ni, macam saya biarkan, saya tak, kita tak boleh communicate. Saya dah beritahu dah reason dia kenapa tadi. Saya beritahu dah baru je tadi WhatsApp saya okay je. Through mak awak lah. Kan? Selama ni pun. So, itu je Putih Sarah. MasyaAllah guys, doakan yang terbaik. Tak tahu bila drama ni nak habiskan. Abang dah tak nak post dan tak nak cakap hal rumah tangga ni, but I have to, kerana melibatkan masyarakat. Fitnah tak habis-habis dengan media semua fitnah. Kata itu, kata ini, kata, kalau tak fitnah pun kata buruk lah. Terpulang, doakan yang terbaik. Kepada yang faham, syukur Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah. Kepada anda yang faham, doakan yang terbaik. Tak rugi apa pun guys, kan? Dan tak ada untung apa pun netizen yang melaga-lagakan menjadi batu api macam seolah-olah biar saya dan isteri saya bercerai, macam-macam lagi. Jangan jadi batu api. Saya faham isteri saya sedang emosi. Ini yang cuba, sampai bila kita nak bergaduh, kita cuba selesaikan. Ya. Tapi sebelum tu saya nak beritahu kepada anda semua lah, walaupun saya dah cakap begini, saya tak mahu jangan ditomah, dimarah ataupun dicakap apa saja kepada kedua-dua isteri saya lah, kepada Puteri Sarah dan juga Ira Khazah. Jangan kata benda-benda tak elok tentang mereka. Kalau nak kutuk sekalipun, kalau nak hina saya, kutuk saya. Okay? Sebab saya yang buat keputusan ni. Saya ingin berkahwin, ikut hukum. Saya ingin berkahwin. Ni saya ikut hukum . Ni bukan ikut yang makcik tu cakap, makcik ni cakap. Saya ikut hukum. Kutuklah saya, hinalah saya. Saya terima. Yang penting saya tahu. Alhamdulillah. Okay guys, tu saja. Ibu bapa saya pun tolong. Ada yang kata tak elok pasal mak saya ke ayah saya. Jangan, please. Kutuk saya. I am responsible pasal semua benda ni. Dan saya pun ada anak-anak yang saya sangat sayang. Itu je guys, saya tak nak cakap lebih. Okay guys, doakan terbaik guys. MasyaAllah. Puteri Sarah, insyaAllah kita jumpa. Assalamualaikum.